Hai, Assalamualaikum. So, hello, my name is Nisa. Kalau korang kenal saya Nisa, yang ni lah Nisa AI. Ha. So, saya nak kenalkan diri saya dulu. My name is Nisa and AI tu adalah stand for Alif Irfan. Okay, Alif Irfan ni is my leader and saya as a talent dia lah. Okay, so kat sini saya nak clearkan apa yang hangat-hangat sekarang. Okay, so the first thing is, okay, about video yang saya menari. Punya tangan macam tu kan? Okay, dia sebenarnya just for fun. Saya dah lama macam tu dekat office, kita nak menghiburkan kawan-kawan kita. And then video tu trending disebabkan saya yang post. Dan saya pun macam tak sangka video tu boleh se-trending itu. Okay, untuk komen start daripada mana titik permulaannya tak boleh lawan Nisa AI. Okay, ni disebabkan ada seorang, dia buat trend yang sama dengan saya. And then dia untuk marketing dia lah. Okay, yang komen dekat post dia tu, yes, I think mostly my fans. Dia komen tak boleh lawan Nisa AI, tak selembut Nisa, bla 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 bla. Tapi another post ada juga yang buat trend yang sama. And tak tahulah macam mana fikiran diorang time tu. Dia pun komen benda yang sama, cakap tak boleh lawan Nisa AI. Nisa AI lagi lembut, Nisa je boleh buat bla bla bla. And saya bukan suruh diorang untuk komen benda-benda tersebut. Sorry, saya bukan jenis macam tu. Dan disitulah titik permulaannya orang menganjing atau orang mengejek. Ha, mengejek lah kan kita panggil kan. Orang menganjing atau orang mengejek. Ni cakap tak boleh lawan Nisa AI. Dekat mana-mana post pun yang buat trend tu, orang semua macam komen macam tu. Okay, tu tak apalah sebab dia orang dah buat trend sama dengan saya. Yang pelik sekarang ni, kenapa dekat video-video yang sensitif ni macam setmu tak ada common sense. Pagi setmu dah deh. Setmu tak ada common sense langsung. Mu tengok video orang meninggal, ceramah ustaz, video orang melecur separuh badan tu apa. Ha. Video pasal Palestine. Tapi macam apa set-set hot jenis macam mu ni komen benda-benda macam tu dan menyebabkan nama orang lain hot buruk. Faham tak? So dekat sini saya nak cakap, dia bukan 100% pun daripada fans saya sebenarnya. Ada orang baru kenal saya, ada orang dah kenal saya dan ada orang betul-betul fans saya. Okay, so dekat sini bila dia orang tengok dekat ruangan komen penuh dengan tak boleh lawan Nisa AI, tak boleh lawan Nisa AI lah apa benda semua tu, orang jadi akan nak terikut. Sebab saya tengok pun dekat sini, semua peringkat usia ada. Semua peringkat usia, tak kira lah makcik ke, pakcik ke, sebaya dengan saya ke, budak-budak ke, tapi mostly budak-budak. And dekat sini saya pun minta maaf untuk korang yang cakap saya ni tak pernah keluarkan statement ke, tak pernah tegur ke fans saya ke, siapa-siapa ke. Saya nak minta maaf sebab sebelum ni saya pun dah pernah tegur. Okay, dalam konten, dalam komen, dalam live. Okay, cuma mungkin orang tak notice benda tu sebab dia orang tak nampak. Mungkin dia orang nampak saya ni hanya perlu keluarkan video untuk post dekat TikTok, baru itu betul-betul statement lah dipanggil kan. Okay, so saya nak minta maaf dekat mana-mana yang pernah tegur saya. Tak kisahlah awak-awak video ke, awak tag saya ke, awak mention saya ke, saya minta maaf. Okay, sebab saya ni, yelah orang cakap bawa zihat, kita ni macam-macam, ada penyakit itu, penyakit ini, biasalah. So, bila ada masa dan kesempatan dan ruang ini, saya nak, yelah, saya sendiri yang nak bersuara tentang benda ni. Okay, so lepas ni jangan tanyalah, kenapa baru sekarang, kenapa baru ini. And then for bad free marketing, saya minta tolong sangat-sangat. Korang memang ada niat nak tegur saya dalam video korang, tapi dalam masa yang sama korang nak naikkan marketing korang. Faham tak? Dia nak cakap, okay, aku ni salah sebab aku buat trend itu, ini, itu, ini. Tapi dalam masa yang sama, kau tegur-tegur aku, tapi kau pegang produk kau. Kau duk pegang pot, duk pegang makeup, duk pegang makanan, duk pegang itu, duk pegang ini. Dengan cakap yang benda trend ni tak bagus. Kalau tak bagus, korang just tolong pesankan untuk saya, tegur saya elok-elok. Jangan buat bad free marketing dengan benda macam ni. Jangan ambil kesempatan. So, benda yang saya harapkan sekali lagi, tolong stopkan komen. Jangan pernah ada komen nama saya, tak boleh lawan Nisa AI, tak boleh lawan Nisa AI. Sebab ni bukan boleh memburukkan nama saya saja, dia pun boleh memburukkan nama AI team. So, saya minta tolong sangat-sangat, tolong stopkan sekarang. So, kalau ada hok, mu tengok hok dalam ruangan komen tu dia ada lagi, memang mu ni memang jenis tak kerti bahasa lah orang kabar. Tu bit dah gana aku ni. Okay, so
tolong stopkan. Saya minta maaf, minta ampun untuk siapa-siapa yang pernah tegur saya. Thank you. Thank you so much yang mana tegur, yang mana tag, yang mana mention. Kita semua notice je. But kita baru ada masa, kita baru sihat nak buat video benda semua. Yelah, sometimes kita pun kena berdiam. Tapi bila dah jadi macam ni, makin melampau orang cakap. So saya terpaksa bersuara lah. Harap clear lah. Okay, assalamualaikum.